Selamat datang ke Cikgu Luan, saya Pergil, saya Rotan dengan kebanyakan kontroversi yang berlaku sekarang ni. Korang boleh tengoklah apa-apa news yang berkaitan. Yalah, sikit-sikit kontroversi sana. Siaran TV jemput seorang figura yang kontroversi, lecturer, buat hal macam-macam lah kan. Video kali ni saya just nak sembang lah berkenaan dengan kesan psikologi terhadap orang yang kena viral ataupun orang yang terlibat dengan viral lah, which is kita netizen. Dan saya nak ceritakan kepada anda pengalaman saya sendirilah apabila saya pun pernah dikecam, tapi tak adalah sampai tahap terlalu viral sangat, tapi at one point viral jugalah, lagi-lagi dalam kalangan PC community gaming lah. Okay. So saya kena ceritakan dulu lah apa yang berlaku dekat saya. But dia punya end game dia lebih kepada saya dikecam atas kesalahan saya sendiri. Ya, saya akui, saya siap-siap. Saya tak nak orang kata buat video ni dengan mengatakan saya tak buat silap. Tak, video cerita ni memang saya buat silap. So macam mana ianya bermula? Waktu tu Cikgu Luan punya views, punya subscriber yang paling yang paling rancak lah, yang paling tinggi ketika tu. Saya rasa ini back in Disember 2020 sehingga awal Januari 2021. Waktu tu saya sedang berkhidmat di bawah ML Studio lah. So waktu tu macam mana bila kita subscriber naik dan kita dah menjadi satu spotlight untuk orang tengok kan, sebab YouTube saya tengah naik waktu tu. So memang biasalah dapat komen-komen kecaman. Memang biasa gila. Kadang-kadang yang kecam ni memang tak masuk akal lah. Dia tak suka saya sebab saya ni macam kasar sangat. Penampilan saya tak apa nak betul sangat. Adalah beberapa komen yang macam tak setuju dengan pendapat saya tak kisah. Tapi yang jenis komen yang macam entah apa-apa ni, saya macam memberi kesan negatif lah kepada saya. Sebab yelah, saya ni jenis hati tisu kan. Orang kata influencer hati tebalan. Tak, saya influencer yang hati tisu lah. Saya mengaku siap-siap. But in a way, ada sekali tu silap saya Cyberpunk 2077 baru keluar akhir Disember 2020 macam tu lah. Kemudian saya ni saya bukan sekadar main game tau. Saya memang kaji sejarah game tu keluar bila, kenapa dia keluar, kenapa dia delay tu semua. So at one point bila keluar, of course you guys pun tahulah, Cyberpunk 2077 ni memang dilancarkan pada keadaan yang memang teruk lah. Maybe sebab dia nak publish awal dan nak dapat duit awal lah untuk shareholder tu semua kan. So memang teruk lah. Dan saya pun komplain benda tu kan. Dia macam bila saya dah kaji balik kenapa dilancarkan pada stage yang teruk, rupa-rupanya yalah pasal shareholder tu satu. Yang kedua, daripada segi dia lebih kepada apa nak cakap, dia lebih kepada dia macam mana, dia nak cepat lancarkan lah, saya cakap whatever the reason is, dia nak cepat lancarkan produk itu pada tarian tertentu sebab dia orang dah delay banyak kali. Dan saya banyak baca cerita laporan lah yang mana developer memang frustrated lah dengan apa yang berlaku sebab dia kena push, yang memang tak apa-apa kena crunch ni istilah orang kata apa, let's say lah kita bekerja sepatutnya pukul 8 jam sehari kan, tapi mereka terpaksa bekerja 12 jam 14 jam sehari, dan compensation mereka banyak ditarik balik lah, lebih kurang macam tu lah. So saya share lah benda tu dekat Facebook kan. Saya mengatakan, tapi bahasa saya agak kasar lah sebab saya post dekat Facebook personal saya. Tapi follower ramai jugalah kat situ kan. So saya katakan apa benda lah, apa ni CD Projekt Red ni, apa no wonder lah you punya game ni memang betul-betul jahanam lah untuk orang kata apa first second month kelancaran. Lepas tu ialah sebab saya dah biasa pirate kan. Saya dah biasa pirate sejak kecil kan. Of course saya takkan beli Cyberpunk 2077 dengan harga yang ketika tu, waktu tu 250 kot kat Steam, tak silap, paling murah. So apa yang saya buat adalah saya download pirate. Saya download pirate. Okay. Lepas tu saya waktu tu dalam post yang saya share artikel berkenaan dengan orang kata apa abusement yang berlaku dalam kalangan developer, mereka kena crunching tu semua. Abang saya ada komen kat bawah tu, which is macam mana saya tengok ada apa dia komen, tapi saya balas balik dengan aku tengah crack game ni just semata-mata nak test the graphics sahaja. Dan esoknya cikgu orang macam terkejut tau, kenapa banyak gila orang duk komen-komen kan, notification naik tu semua kan dekat Facebook lah apa semua kan. So rupa-rupanya ada orang screenshot saya punya posting dan masuk dekat dalam satu grup ni, tak ingat lah grup nama dia apa.
Kemudian macam mana entah. Mula-mula macam saya nak biarkan je lah orang duk batu api kan. Oh ni apa ni, kau ni YouTuber tapi pirate kan, duk kutuk company ni tapi kau pergi pirate. Kau pun sama bodoh kan. In a way memang betul pun. Tak, in a way memang betul. Ini yang saya katakan tadi, yang mana saya buat silap tu kan. Tapi long story short, saya pergi dekat grup tersebut dan saya bagi tahu yang ya betul, saya lah influencer ataupun YouTuber yang buat kontroversi itu. Dan selepas saya minta maaf tu semua dan dapat respon yang sedikit okey, saya terus left the group lah, sebab saya kurang minat group tu. Nanti next video saya ceritalah kenapa. But nak sampai tahap macam bila saya buat posting apa-apa pun dekat Facebook ke, dekat Instagram ke, dekat mana ke, orang cop saya macam kata apa, yang ini ke yang pirate Cyberpunk 2077, yang pirate. Setiap kali posting saya dapat benda tu tau. In a way memanglah mendapatlah, sebab kenapa saya pirate in the first place kan? Sebab benda tu merosakkan developer lagi kan. Macam tu lah lebih kurang. That's the wrong way to go. Tapi setahun kemudian saya belilah Cyberpunk tu, which is pada tangga harga RM110. Waktu tu Steam tengah buat sale lah. Okay. But apa yang terjadi sehari selepas itu adalah tiba-tiba satu hari tu saya tak rasa apa tau. Saya unable untuk merasa apa-apa for the first time ever. Sebab saya rasa macam komen negatif tu terlalu overwhelming, yang menyebabkan saya memang tak tahu lah. Ada sekali tu memang saya pergi ke kedai. Waktu tu dekat Cyber Jaya lah. Waktu tu kerja kat MS Studio kan. Saya turun bawah dan saya tak ingat langsung saya tak pakai mask. Saya pergi 7-Eleven waktu tu. Macam kalau korang kenal Cikgu Luan ni jenis macam orang yang berdisiplin dan memang takkan lupa barang dia dekat mana tu semua. Tapi for the first time ever saya rasa macam tak ada rasa dan I don't know, I don't give a shit about apa-apa yang berlaku dekat dalam dunia ni lah. Macam tu lah lebih kurang. So saya pun bagi tahu dekat isteri saya kan, sebab isteri saya pun menghidap mental illness bipolar type 2 ketika itu. Dan beliau minta saya untuk check doktor psikiatri dekat HUKM, which is saya buat lah. So sebulan kemudian saya check. Of course doktor ada buat evaluation tu semua kan, awak okey ke tak ni semua, setakat ni macam mana awak handle the situation, the stress tu semua kan. So long story short, senang cakap, evaluation saya tak teruk sangat lah, tak adalah sampai tahap saya menghidap mental illness. Walaupun saya ni memang ada orang kata perasaan anxiety yang membuat-buat, tapi tak adalah sampai tahap anxiety saya tak dapat nak control. Dan juga masalah susah nak tidur lah. Okay, itu pun menyumbang jugalah kepada saya punya overall pemikiran yang tak apa betul lah. Okay, but overall apa yang saya cerita ni untuk you guys ni adalah lebih kepada nak cakap yang kata apa, saya menjadi mangsa viral, which is padan muka saya jugalah. Kenapa aku pirate waktu tu kan. But in a way ianya memberikan kesan yang besar kepada saya sendirilah. So you guys imagine ini yang buat salah dan tak beberapa nak kontroversi sangat lah. Walaupun pada saya sangat-sangat memberi kesan besar kepada saya sampai sekarang pun. But just imagine kepada yang yang let's say lah, orang yang kena viral itu dia difitnah ataupun dia punya kesalahan tu very minor lah. Saya cakap very minor, tak macam kesalahan saya yang memang very very major lah sebab pirate kan. So kita salah attack dia kan. Kita salah attack dia atas kesalahan dia yang sikit tu, yang menyebabkan setiap kali dia nak buat something yang bagus tapi orang boycott dia. Ini dekat media sosial lah contoh kan, dia buat posting apa-apa orang dah kutuk dia. Apalah kau ni masih lagi buat macam ni. Tak payah, pergi matilah kau lah. Benda-benda macam tu akan memberi kesan yang besar lah kepada pihak yang diviralkan. Walaupun bukan salah dia kan. Dan kenapa Cikgu Luan macam tak openly minta maaf kan? Kenapa dia tak publicly openly minta maaf? Benda tu takkan jadi ke? Okay, the problem with openly apologizing ni pada saya, tak semua orang tengok pun satu kan. Tak semua orang tengok pun. Dia macam bila satu isu viral, orang akan share bila dia buat hal je. Tapi when it comes to nak follow up the news, yang berita-berita kan, apa update kontroversi jarang. So that traffic yang datang pada berita yang pertama itu, let's say lah 1,000 orang. Kemudian tiba-tiba bila kita minta maaf, yang nampak kita minta maaf tu hanya 300 orang. Itu pun daripada 300 orang tu akan share ke kita punya posting minta maaf. Dan daripada 300 orang tu, last kali siapa yang berapa orang je yang dapat the message. Kemudian esoknya macam biasalah, berita lama itu di-share kembali dalam grup WhatsApp, dekat dalam Telegram, yang menyebabkan
orang masih lagi tuduh kau, orang kata apa, sampah lah, sebenarnya kat sampah lah sebenarnya kau. Given that dalam kes macam tu lah. Kalau macam Cikgu Luan, let's call Cikgu Luan sampah sebab buat pirate. But Cikgu Luan bersyukur sebab tak sampai tahap terlalu viral sangat, sampai tahap macam orang kata apa, reputasi kita jatuh. Just imagine kepada orang lain macam mana. Dan kepada, let's say lah, satu institusi ataupun satu siaran TV yang orang kata apa, dah berbelas-belas tahun dalam menyiarkan benda-benda yang bagus. Let's say lah 95% dia siarkan benda yang bagus. Hanya 5% sahaja yang controversial lah, yang mungkin tak betul, yang mungkin kita boleh bincangkan. Tapi disebabkan the controversial yang 5% itu, orang kata apa, media dan kita netizen highlightkan benda itu saja, menyebabkan kita nak bungkuskan dia. Ini sama kes dengan bila saya berkhidmat bawah ML Studio lah. Memang ketika mereka baru nak capai 1 million subscriber dekat YouTube, sama adalah beberapa isu yang orang kata, bungkuslah ML Studio ni, tak ada benda lah, jemput speaker entah apa-apa lah, ada isu copyright lah, macam-macam. Tapi dia macam wajar ke tak? Saya nak tanya kepada you guys, wajar tak untuk kita bungkuskan syarikat-syarikat ini, individu-individu macam ni, for the sake of dia buat kesalahan tu hanyalah 5%, 3%. What happens dengan jasa dia yang banyak, which is 95%, betul tak? So, nampak tak? Macam benda-benda yang orang kata apa, sensasi, mangsa viral, kita yang tukang share pula memberi kesan yang besar lah. Dan saya merasainya, saya rasalah benda tu deep in my heart. Saya tak tahu lah, dia macam kalau kita kena pulau dalam dunia biasa kan, macam kita kena pulau dengan budak-budak sekolah kita, sekolah menengah kita kan, kita macam adalah mekanisme macam mana kita nak redeem ourselves untuk kita berbaik dengan kawan-kawan kita ke, untuk kita berbaik lah, sebab kita tahu kita boleh jumpa depan-depan dan semua kan. Tapi macam mana kita nak redeem ourselves di dalam media sosial kan? Publicly apologize dah okey lah, tapi orang still tak terima. And then apa kau nak buat? Kau nak minta tolong member kau untuk backup kau yang kena viral. Tak jadi juga. Member kau tu siapa? Macam tu lah lebih kurang. Dia itulah cakap sebenarnya nak menghandle kata apa, pengurusan media sosial, pengurusan peribadi di media sosial itu sangatlah berbeza dengan pengurusan peribadi ketika kita mana jumpa depan-depan. It's quite another topic yang mungkin kita akan bincangkan, but setakat early conclusion yang saya boleh buat untuk video kali ni is be careful lah kepada you guys yang terlibat dalam media sosial kan. Yang kau nak post apa, tak kisahlah kau nak post IG story ke, tweet ke kan, walaupun kau rasa macam ini aku tweet untuk bukan untuk aku, bukannya untuk aku bagi tahu satu dunia, tapi just nak sedapkan diri aku just nak bagi pendapat. Just a reminder that banyak pengintai-pengintai yang bakal orang kata apa, screenshot, akan download balik video you dan upload ke tempat lain. Tak tahu, takkan saya nak bagi tahu kalau macam tu korang just tweet secara private lah. In a way satu topik yang bagus juga, sebab kenapa korang tak tweet orang kata apa, private? Betul lah kan? Tapi yang itu ada topik of the day, tapi just nak bagi tahu yang berhati-hati lah in a way. Walaupun korang just kadang nak share, just nak have fun dengan orang-orang lain kan, kutuk pensyarah ke, kutuk siaran TV ke apa ke, tiba-tiba orang screenshot viral, kemudian korang punya nama tu dah rosak lah. Walaupun korang ni dah buat baik tak kat mana pun, tapi nama korang tu dah rosak disebabkan satu event bodoh ini. Event bodoh tu kat mana? Okey, macam mana cakap? Boleh kena cakap yang kau bodoh? Boleh lah. Let's say lah yang buat tu bodoh, tapi yang screenshot tu pun bodoh juga. Sebab dia tak fikir consequences yang bakal dihadapi oleh semua pihak lah sebenarnya cakap. Lagi-lagi kepada yang tweet benda tu. Something like that lah. Dia ibaratnya macam perihal keluarga. Kalau kita sebut dekat khalayak ramai kan, kata apa, perancangan keluarga tu semua, tiba-tiba kita benda tu terkeluar daripada ni, disebarkan ke media sosial, disebarkan ke jiran-jiran. Kau rasa apa? So maklumat macam tu yang kontroversi. So banyak benda yang nak sebut berkenaan dengan isu kontroversi ni, tapi I think kita akan sembang on the next video lah. So yep, itu saja daripada saya. Saya Cikgu Luan. Sampai lagi. Saya Tan.